pernah naik conqueror tak? Pernah main naik conqueror tak? Tak pernah bro, saya tak pernah push conqueror. Ya, Abang Safa nak join tu. Abang Safa nak join, aduh. Jaja geng. Okay. Saya mati, saya ingat dia. Tapi saya last game lah ni. Oh bingo, oh bingo, oh bingo, oh bingo, oh bingo. Baru habis kerja, esok kalau free, esok satu kes tau. Okay, alright man, tak dah. Assalamualaikum, waalaikumsalam, Leila. Gulak PP aja, thank you, bo. Baru first game eh? Iya, baru first game. Kita baru first game, PP kan? Baru first game. Tak, tak ni. Tak ni, tak ada warm up lagi. Tadi baru warm up. Apa kita turun tepi, turun tepi. Kita turun tepi. Habis tu masuk rumah. Masuk rumah, masuk rumah, masuk rumah. Lebih hidup hingga air kat luar. Nampak, nampak. Tak tahu macam mana. Kita masuk terus. Eh, musuh belah kita ada orang. Ni bebe. Saya ye ni. Ada. Di sini bebe. Ye, sab. Ada skor lain pula eh. Oh. Mati dia you. Ya, Ben nak beli coklat. Ya, ada reaper tak? Ada. Tu ada first aid tu. Kat dua first aid. Tu open tu. Bebe, ada orang kat bawah kita lah. Bebe, ada orang kat bawah you. Depan you. Ah, ni bawah ni. Oh, ingat you kat bawah. Kat depan ni, kat depan ni. Apa ni? Dalam bilik tu, dalam bilik tu. Eh, tak ada. Ada orang kat belakang kita ke? Bebe, M4 tu bebe. Bebe! Oh, dia dia. Okay, bebe. Ada orang lagi lah. Lagi depan ni. Kanan pun ada tapi settle depan ni tu. Dah nak eh. Belakang itu pun ada. Oh, kat gudang. Gudang tadi. Tadi dia pick. Apa ya? Bebe, bebe. Mantap lah bebe. Pro lah bebe ni. Kita menang, kita menang. Kita conquer. Ukem ni. Cuba bebe. Dia ambil first aid kat tengah dia. Hei!
ada first kit ni. Okay, message ni. Oh. I choke sangat sampai tak nampak. Ada 4 first kit. Go to the set. Enemies ahead. Ada lagi tu besi. Ada 2 besi kat tengah ni. Kat sini besi. Enemies ahead. Oh, dapat. Enemies ahead. Lalu tu weh. Belakang. Okay, belakang. Healing dulu. Okay, be. Okay. Bagi, ya ada semua lah, be. Ya ada semua lah, be. Ada? Oh, dia main you. Kena sih, kan? Ikut belakang, you smoke kayu, you ikut belakang. You balik semua ke bawah, bebe. Eh, sebelah sana. Tuh, you balik semua ke bawah tu. Aduh. Okay. Baru nak chicken dengan you. Apa bebe chicken tu, I? Yalah, I adalah kait. Eh, tu lah you asal I yang bawa beo. Yelah, you semua ke bawah, bebe. Bukan semua kayu. Tepi tu. Mana? Eh, semua kat tepi tu. Tadi, dapat sama. Tak, kat situ. Belakangan you. Belakangan I? Eh, sini? Haa, kat situ tadi. Dia semua situ memang. Matilah. Anak lari ke sana. Ada apa bebek tu? Oh, depan you. Nampak. Atas sikit tu, bukit tu kat batu. Batu dia bebe. Dia berani dia nak bunuh air bebe. Eh, ni sekolah air ni bebe. Orang lain ni. Orang seberang air tu orang lain tu. Orang lain ni. Dia lalu belakang rumah ni. Mana dah bebek ni?
Kau ni apa? Ada apa tu bebe makanan? Nasi. Ha? Burger. Burger? Bebe tak? Bebe tak? Burger. Bebe je mana bebe? Ikut je. Burger tepi jalan eh? Burger tepi jalan. Mana nak? Boleh. Daging ayam. Daging. Tak nak sayur tau. Hah? Jangan mati. Okey bebe. Tak mati, tak mati. Chicken. Chicken. Apa bebe chicken? Bebe? Bebe, semua close lah. Dah close lah? Close lah. Ada makanan, makan tak? Ada makanan. Cuma malah nak masak je.